bukan sahaja menghadiahkan pingat emas ke 36 kontijen negara, malah skuad karate kebangsaan turut menamatkan kemarau 29 tahun kilauan emas dalam acara Komite Berpasukan Lelaki Sukan C apabila menewaskan Indonesia 3-0. Ketiga-tiga mata Malaysia disumbangkan Arshamendran, S. Prem Kumar dan Surya Sanka. Karate menyumbangkan 4 pingat emas keseluruhan di Hanoi sekaligus berjaya mengatasi sasaran yang dibuat oleh Persatuan Karate Malaysia MAKAF sebanyak 3 emas. Kali terakhir Malaysia memenangi pingat emas acara Komite Berpasukan Lelaki adalah pada Sukan C edisi 1993 di Singapura.